Haikal, saya puasa hari ini. Awak puasa tak? Awak tak letih ke? Puasa memanglah letih. Tapi saya minum susu untuk membesar dan sedi masa berbuka dan sahur tadi. Tengok, segar dan jegas. Kalau macam tu, saya pun suruh mak saya beli susu sama macam itulah. Nanti Haikal suruh mak beli susu membesar Dutch Lady. Esok, Haikal boleh puasa sama. Dutch Lady, pilihan yang bijak untuk anak anda.